I'm the new jump leader. Oh, Rambo. Engaging the enemy. Enemy eliminated. Enemy down. Oh. Oke, man. Wih, dari belakang pula. Dari rumah ni punya. Ada isu, man. Engaging the enemy. Apa tibai semua ni? Kawan dia seorang down lah semua ni. Kawan dia tak nak turun sama-sama. Enemy vehicle is nearly down. Engaging the enemy. Enemy down. Reloading. Dia berhenti ke tadi tu?